سلام السلام ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بارك وسلم وبعين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahallahu lahu bihi tariqan ilal jannah au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah syukur kita Allah Taala kerana masih lagi diberi ruang untuk beronline. Dan uh, pagi ini insya-Allah kita sambung pengajian uh, akidah kita kitab limpah kurnia ilahi dan seperti biasa kita mulakan dengan bacaan ummul kitab al-Fatihah. Allahu Akbar. Al Subhanahu al Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Alrahmanirrahim. Malaikatul muntid. Iya. Inna mudhu iya. Inna sain. Inna sanaqul mustaqim. Surat al-Jin. Al-amt. Alaihim. Mawiyilmarfud. Bi alaihimaradzali. Amin. Ke surat 29. Bab yang kedua. Perbahasan mengenai wujud. Mengenai wujud. Jadi pengas perbualan mengenai wujud ini bukan. Uh, uh, sifat wujud Allah itu eh sifat wujud Allah tu nanti dalam dalam sifat 20. Ini belum masuk sifat 20 ni. Ini baru masuk, ini baru kita kata muqaddimah ataupun uh, perbahasan eh uh, dipanggil nazariatul ma'rifat. Nazariatul ma'rifat. Atau dipanggil eh uh, theory of knowledge. Atau dipanggil apa lagi? tabiiyat umur uh, umurul ammah macam-macam lah ni macam mukadimah atau penghantar lah kepada apa ilmu akidah jadi dia bahas tentang wujud maksudnya apa saja yang wujud dia akan bahaskan kategori-kategori dia dan sebagainya ini bukan maksudnya sifat wujud Allah belum masuk lagi nanti akan masuk nanti dalam sebuah 20 sebuah 20 bermula muka surat 80 nanti ini pembahasan-pembahasan yang berkaitan dengan ilmu akidah. Bila kita ada basic ni insya-Allah kita boleh faham kan? Satu bila orang dia terus pergi kepada akidah dia susah nak memahami itu utamanya asy'irah lah, utamanya asy'irah ataupun sifat 20 ni dia tak faham. Kenapa kita abang apa ni pilih 20 dan sebagainya tu dia takkan faham. Jadi ini yang penting dia panggil pembahasan uh, teori of knowledge ataupun Nazariyatul Ma'rifat Ma atau Tobiyatul Muril Ammah macam-macam lah dia punya apa, nama dia. Ataupun epistemologi dia panggil. Epistemologi itu tak tahu lah bahasa apa. Bahasa sains ke apa dia panggil tu? Yang ada belakang logi-logi yang saya tahu logi itulah. <laughs> logi pembahan ni kronologi, epistemologi, itu semua tu apa tu? Bahasa apa dia panggil? Ha? Eh? Tak sure pula. Kena tanya kita punya pakar ni. <laughs> Dr. Ali ada. Hai Janu Mek ni Ustaz. Ada ya? Hai dia. Janu dia tu Itu bahasa farmasiologi tu. <laughs> Okey, konsep asas. Perkara-perkara yang diketahui ataupun dalam bahasa Arabnya dipanggil maklum. Kalau kita maklumat lah, maklumat tu bahasa Arab. Maklumat tu plural dia ataupun jamak dia atau plural. Maklumat, kan? Jadi dia punya singular dia panggil maklum, bahasa Arab. So kita pun dah dimelayukan mak maklumat. Zaman kan zaman sekarang zaman teknologi maklumat semaklumat perkara yang diketahui. Oleh akal itu terbahagi kepada dua. So, jadi bila maklumat, dia punya kaitan dia dengan akal lah. Kaitan dia dengan akal. Seolah-olah kita kata, yang menyimpan maklumat itu akal. Di sini ada khilaf lah. Ada khilaf. Adakah ilmu kita, pengetahuan kita yang kita ketahui itu, storage dia kat mana? Storage dia dekat mana? Kalau dalam PC, dalam kita tahu kan hard disk. Storage tu kan hard disk ni. Eh? Hard disk tu merupakan storage bagi PC, laptop, handphone tak tahulah. Dia panggil hard disk juga kot. Betul? Tempat menyimpan maklumat data tu. Satu, kita tahu ada PC kan. Ada hard disk, satu lagi RAM eh. So RAM dengan hadis ni kalau pada manusia sebab dia orang buat komputer ni pun dia dia meniru manusia. Sebab yang boleh menyimpan maklumat ni lah. Jadi sama ada akal atau hati. Ada yang kata hati itu hadis, akal itu storage. Akal itu RAM, Tak lah Allah aalam. Sebab benda raib, tak nampak. Jadi ada khilaf dengan ulama Tempat menyimpan data Maklumat yang kita tu di hati ke, Atau di akal Dan ada yang mengatakan akal Dan hati sama seperti mana pembahasan kita Dalam apa? Dalam uh, Tasawuf tu kan. Akal dengan hati Menurut sebagian ulama sama je Ada yang kata akal tu Di otak, hati tu di dada lah. Benda raib mana Kita ada khilaf Di situ So perkara, perkara yang kita ketahui itu, uh, kategori dia terbahagi kepada dua iaitu yang pertama Al-Maujud, benda yang ada. Apa dia iaitu apa yang terrealisasi pada realiti. Apa yang terrealisasi pada realiti. Real ni pun kan bahasa asalnya bahasa Inggeris juga tak salah dia real ni kan. Jadi dijadikan terrealisasi. -reali, ter pada reality, dua-dua perkataan real-real kan. Terrealisasi pada reality. Lepas tu uh, maksudnya di alam nyata lah. Di alam nyata. Di panjang masa ni nanti. Dia akan pecah lagi ni. Reality tu ada berapa banyak reality tu. Jadi kita, uh, kita akan bagi satu-satu. Satu-satu so, oh, bahasa ni tentang wujud je, itu yang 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 panjang dia buat yang khusus ni. Mana benda yang terrealisasi pada realiti maksudnya dia wujud pada alam nyata lah. Dia wujud pada alam nyata, dia panggil mawujud. Ada bahasa Arab lah, dia panggil mawujud. Kemudian yang kedua makdum. Yang kedua dia panggil makdum benda yang tiada iaitu apa yang tidak terrealisasi pada realiti. Okey. Sebelum mungkin akan ada lepas ni dibahas sikit tapi saya bahas. Okey. Benda yang mawujud ni faham kan ya? benda yang mawujud benda yang wujud menyemakdum tu benda yang adam. So apa beza antara maujud dan wujud itu satu kenanya kenangan ini sebab dua-dua bahasa Arab sebenarnya tapi uh, wujud kalau wujud itu sudah dimelayukan kan kalau wujud dimelayukan tapi asalnya bahasa Arab juga So maujud pun kalau kita kalau kita ambil orang Melayu lah ambil bahag, ambil perkataan Arab wujud itu diambil di, Melayu kan so asalnya bahasa Arab wujud so bila kita faham uh, wujud itu kita kena faham maujud juga Maujud tu apa dia? Maujud tak dimelayukan. Kalau maujud tak dimelayukan lah. So asalnya dua-dua. Dua-dua. Uh, bahasa Arab. Jadi kalau wujud itu orang Melayu kata ada lah. Kalau wujud maksudnya ada. Kalau uh, lawan dia. Kalau bahasa Arab lawan dia Adam. Pakai huruf Ain lah. Pakai huruf Ain. Dal-Mim. Adam. Kalau Nabi kita tu Nabi Adam pakai Hamzah pakai hamzah dal mim itu adam nabi adam pakai pakai hamzah yang ni yang yang lawan kepada wujud itu pakai ain dipanggil adam ain dal mim adam adam tu tiada lah adam tu tiada wujud itu ada adam itu tiada ni istilah kemudian maujud dengan ma'dum okey apa beza maujud dengan wujud adam dengan ma'dum kalau wujud itu, wujud itu dia adalah uh, sifat. Kalau maujud itu benda. Kalau maujud itu benda. Kalau maujud itu benda. Kalau Adam itu sifat, kalau makdum itu benda jugalah. Tapi dia kena dia tak ada, maka tak adalah benda dia. Faham eh? So kita, uh, bila kita kata Allah itu wujud, sebenarnya salah sebenarnya tak tepat lah bukan salah, tak tepat. Bila kata Allah itu wujud, dia akan timbul satu lagi pahaman yang yang sesat sebenarnya Allah itu wujud. Itu ada fahaman yang sesat yang mengatakan Allah itu adalah wujud. Sebenarnya yang tepat, yang betul itu Allah itu adalah zat yang mawujud yang bersifat dengan sifat wujud. Ha, itu baru tepat. Allah itu zat yang mawujud. Ha, yang ada. Mana yang terrealisasi benda tu adalah yang bersifat dengan sifat wujud. wujud itu sifat je. Wujud itu hanyalah si sifat. Jadi kita kata, kemudian kita kata uh, sekutu Allah. Sekutu Allah adalah ma'dum yang adam. Yang ma'dum, zat yang ma'dum yang bersifat dengan sifat adam. Tak ada. Zat tu pun tak ada dan sifat dia adam memang tak ada. Cuma nak bagi paham antara maujud dengan wujud lah. Maujud dengan wujud. Kalau maujud tu benda. Contohnya kita, kita maujud lah. Kita ni maujud dan kita bersifat dengan wujud. Cuma kita punya wujud nanti ada kategori-kategori ni saya pecahkan jari. Faham kan antara maujud dengan wujud. Kalau maujud itu benda tu. Kalau wujud tu sifat dia. So yang lebih, sepatutnya yang tepat kita Allah Ta'ala itu adalah zat yang maujud yang bersifat dengan sifat wujud. Manusia pun sama. Manusia itu dia zat yang mawujud bersifat dengan sifat wujud. Cuma apa beza wujud Allah dengan wujud kita? Mawujud Allah dengan mawujud kita apa beza dia? yang <coughs> lagi saya beritahu. So faham ya perkataan mawujud dengan wujud. Bila kita kata mawujud, uh, maknanya zat itulah. Ataupun kalau tiada dia panggil makdum. Makdum tu lawan bagi mawujud lah. Dan sifat dia wujud lawan dia adab. Contoh yang lain kan, alim dengan ilmu. Apa je dia? Alim dengan ilmu. Boleh faham? Alim. Alim tu orang dia. Orang alim. Ilmu tu sifat dia. Ilmu tu sifat. Jadi di situ maksud maujud dengan maklum. So benda yang kita ketahui, maklum itu, benda yang kita ketahui itu, kategori dia yang paling besar lah. Kategori paling besar dia sama ada benda yang kita ketahui itu, dia maujud, maknanya ada pada realiti. Uh, terrealisasi uh, ter pada realiti ataupun yang kita ketahui itu benda yang makdum benda yang kita ketahui tapi dia makdum dia tak ada pada realiti contoh yang paling uh, yang paling mudah kita ketahui Allah itu wujud bersifat dengan sifat wujud dan kita ketahui sekutu bagi Allah mana tuhan selain Allah tu dia makdum tak ada tak ada pun walaupun ada sebahagian orang lain mengatakan ada Okay. Sekarang bila ada sebahagian orang lain yang bukan Islam, dia mengatakan Tuhan tu, Tuhan ni macam-macam kan. So adakah wujud Tuhan tu pada realiti atau tidak? Bagi kita memang tak wujud. Benda tu maklum. Tapi bagi dia wujud kan? Bagi dia wujud. So apa beza antara dia dengan kita? Dia mengatakan Tuhan yang lain tu wujud, kita mengatakan Tuhan tu tak wujud. Tuhan selain Allah lah. Dia kata wujud, Tuhan berhala ke, Tuhan... Apa, apa macam Buddha ni Dia ada Tuhan di sini Majusi dia ada Tuhan di sini kan Jadi adakah Bila dia rasa benda tu wujud Dalam diri dia Dia kata wujud Pada realiti wujud ke tidak Walaupun wujud pada diri dia Dalam hati dia Atau dalam akal dia Dalam otak dia ke Tapi pada realiti tak wujud Nanti akan ada pembahasan Ruang lingkup wujud tu nanti sini Ruang lingkup maujud tu nanti Ada pembahasan kat bawah ni Okey, dari segi uh, hukum, dari segi hukum di sini dia akan beritahu kemudian tapi nama saya nampak macam uh, tak berapa lengkap, saya memudahkan sikit. Okey, benda yang maujud itu, benda yang maujud dan benda yang makdum itu maksudnya benda yang ada dan benda yang tiada, eh? benda yang bersifat dengan ada dengan sifat tiada, dia ada tiga hukum dia ada tiga hukum. Yang pertama kita kata wajib ataupun mestilah. Yang pertama kita kata wajib ada atau mesti ada. Yang kedua mustahil ada. Dan yang ketiga harus. Yang ketiga harus atau atau jais lah dalam bahasa dia dipanggil jaiz atau mungkin. Istilah tu penting sebab apa kalau istilah ni kalau kita apa ni tak tak berapa peka nanti bila saya mengajar saya akan gunakan istilah tu secara tak sengaja secara spontan tapi takut tak faham jadi ada tiga eh satu kalau bahasa Arab dia lah wajib mustahil jaiz ataupun mungkin jaiz atau mungkin sama mungkin kalau kita Melayu mungkin kan ni dia mungkin mim mim kaf nun mungkin so ada tiga hukum tiga hukum akal lah Maksudnya, Wujud pun ada tiga, Adam pun ada tiga. Wujud ada tiga, Adam pun ada tiga. Okay, satu, wajib wujud. Wajib wujud. Ha, ini wajib wujud ni Allah dengan sifat ma'ani dia saja. Wajib wujud ni, maksud, apa maksud wajib wujud? Wujud yang tidak ada permulaan dan tidak ada akhir. Dan nanti lepas tu bila dalam sifat 20 kita belajar Allah wujud kidam bakar. So kalau dia wajib wujud, dia mesti tidak mesti baka. Maksudnya tidak ada suatu masa pun. Ketika masa pun belum ada. <tid> tidak ada terpaksa, terpaksa guna lah. Tidak ada suatu masa pun sebenarnya masa pun tak wujud lagi ketika Allah Ta'ala sudah wujud. Dan Allah Ta'ala punya wujud tu tak dimulai dengan tiada kemudian dia ada. Tak. Dia memang tak pernah tiada. Tak pernah tiada. Sebelum atau selepas macam nombor kan negatif. Negatif satu, negatif dua sampai sampai berapa? Mana tak ada penghujung. Uh, infinity dia panggil kan. Tak ada kita nak tentukan uh, nombor yang terakhir negatif berapa. Dan kemudian pada masa akan datang positif kan. Positif. Positif satu, dua, tiga, empat sampai ke. Yang last sekali berapa? Tak ada. Dia akan sentiasa bertambah, bertambah. Kita tak boleh nak kata nombor yang terakhir katalah apa lepas bilion, trilion, lepas trilion apa, folion, apa lagi, tak boleh kita nak nak tentukan tak boleh sebab dia tak ada penghujung. Itulah kewujudan Allah Ta'ala dia panggil istilah dia wajibul wujud. Wujud yang hukumnya wajib. Wajibul wujud. Wujud maksudnya wujud yang wajib. Kewujudan dia tu wajib. Itu yang pertama. Yang kedua mustahil. Yang kedua mustahil wujud. Mustahil wujud mustahil wujud ni maknanya dia tidak akan wujud sebelum ke selepas ke bila-bila pun infinity sebelum ni dan selepas ni tak akan wujud pada realiti itu dia panggil mustahil wujud contohnya sekutu bagi Allah tuhan yang kedua ketiga keempat mustahil wujud pada realiti walaupun nanti ada ada apa ada uh, agama lain orang-orang yang beragama lain menganggap wujudnya Tuhan tu Tuhan ni itu semua nanti ada pembahasan wujud tu hanya pada pada pelotak dia saja pada dalam dalam akal dia saja tak pada realiti tak wujud pun dia claim saja tu wujud tapi tak wujud kita ada dalil yang kukuh bukan dalil Quran hadis dalil akal yang kukuh kalau kita berdebat dengan mana-mana orang pun dia tak boleh dia tak boleh menang itu yang kedua mustahil wujud yang ketiga dia panggil mumkinul wujud ataupun jaizul wujud. Wujud yang mungkin, wujud yang jaiz. Maksudnya apa? Maksudnya dia boleh ada, boleh tiada. Dia boleh ada, boleh mana dia tak tak wajib dan tak mustahil. Dia tak wajib wujud dan tak mustahil wujud. Boleh ada dan boleh tiada. Boleh ada dan boleh tiada. Contohnya siapa? contohnya apa? Contohnya manusia. Manusia ni boleh ada boleh tiada. Boleh ada boleh tiada. Pokok boleh ada semanis selain Allah lah. Selain daripada Allah itu semuanya dipanggil mumkinul wujud. Boleh ada boleh tiada. Kalau Allah ciptakan dia ada. Kalau Allah tak ciptakan dia tiada. Lepas Allah ciptakan Allah musnahkan dia pun tak ada boleh. Dia ada dia tak ada. Macam biskut macam biskut. Now you see, now you don't. Kejap ada, kejap tak ada. Maknanya hukum dia tu, dia boleh ada dan boleh tiada. Okay. Kemudian perincian lagi pada mungkinan wujud ni, satu lagi. Dia pada zatnya, dia tu sendirilah pada zatnya ataupun dia tu sendiri, hukum dia mungkinan wujud. Mungkinan wujud. Contohnya lah. Contohnya, Uh, kita ada anak atau tidak Contohnya contoh, contoh saya lah Saya sekarang ada anak ada empat Anak ada empat Jadi bolehkah uh, saya dapat, uh, akan ada anak yang kelima atau tidak Boleh tak saya akan ada anak yang kelima nanti Nantilah akan datang Boleh ke tak boleh Kita kata dia mungkin lah Dia mungkin Boleh ada boleh tak ada okay. Itu kita lihat pada zat dia Zat anak yang kelima tu dia boleh ada dan boleh tiada. Tetapi dia boleh jadi mesti ada, wajib ada dan dia boleh jadi mustahil ada. Nah, dia boleh berubah. Kenapa? Bergantung kepada kehendak dan ilmu Allah. Betul? So kalau Allah berkehendak untuk anak yang kelima saya itu wujud, maka wajib dia wujud. Walaupun pada zatnya tu dia mungkin je. Dia boleh ada, boleh tak ada. Tetapi disebabkan oleh Allah berkehendak anak saya yang kelima ni wujud, maka dia mesti wujud. Dia tak boleh tak wujud. Kalau dia tak wujud, maknanya Allah Ta'ala punya kehendak tak berlaku. Mustahil kehendak Allah tak berlaku. Allah apa yang dia berkehendak pasti berlaku. So, maknanya pada zat benda tu, dia hukum dia mungkin. Wujud dia tu mungkin saja. Boleh ada boleh tak ada. Tetapi disebabkan Allah Taala berkehendak untuk dia wujud, maka dia mesti wujud. Wajib dia wujud. Atau sebaliknya Allah tak berkehendak dia wujud. Maka dia mustahil wujud. So ada ada dua beza tadi. Yang pertama tadi kita bahas wajib wujud. So mesti ada benda tu. Tak boleh tak ada. Yang kedua, mustahil wujud. Takkan ada sebelum selepas. Tapi itu dia panggil, istilah dia li-zatihi. Li-zatihi. Bukan li-zawati. Eh? Li-zatihi. Li-zawati lain. Li-zatihi. Bahasa Arab tu li-zatihi. Maksudnya melihat pada zatnya. Melihat pada zatnya, pada benda itu, dia wajib wujud atau mustahil wujud. Tapi yang kedua ni, yang anak saya yang kelima yang saya bagi contoh tu, maknanya kalau Allah kehendak, dia mesti wujud. Kalau Allah Ta'ala tak berkehendak, dia mustahil wujud. Sama je, wajib wujud dengan mustahil wujud kan? Cuma dia panggil li ghairihi. Li ghairihi, bukan Lizatihi. li zatihi, li ghairihi. Disebabkan perkara lain, dia jadi wajib wujud atau dia jadi mustahil wujud. Disebabkan kehendak Allah lah. Sebab dia apa? Sebab dia kehendak Allah. So, mungkin tadi, kemungkinan wujud tu pecah dua. Pada zat dia, kita kata dia mungkin. Boleh wujud, boleh boleh adam. Boleh boleh tiada lah. Boleh wujud, boleh tak wujud. Tetapi, kalau Allah kendaki dia wujud, dia jadi wajib wujud. Kalau Allah berkendak dia tak wujud, maka dia jadi mustahil wujud. So, apa beza dengan wujud, wujud yang wajib yang wujud tadi dengan mustahil wujud? Yang tu, lizatihi. Dia tu sendiri. Lizatihi tu maknanya melihat kepada benda tu sendiri dia wajib wujud atau dia mustahil wujud. Tapi yang mungkin ni, dia boleh wujud, boleh tak wujud. Tetapi dia akan jadi wajib wujud bila Allah kendaki dia wujud dan dia jadi mustahil wujud kalau Allah tak berkendak dia wujud. So bezanya yang ni dipanggil ghairihi Bukan Lizatihi. Yang tadi wajib Lizatihi atau mustahil Lizatihi. Yang ni... Uh, wajib li ghairihi atau mustahil li ghairihi. Li itu bahasa Arab lah. Li pada zatnya. Kalau li ghairihi disebabkan benda lain. Apa dia benda sebab itu? Iaitu kehendak Allah. Kehendak Allah. So, kalau Allah berkehendak anak saya yang kelima wujud, dia mesti wujud. Kalau Allah berkehendak dia tak wujud, dia mustahil wujud. Tetapi anak itu sendiri hukum dia mungkin. Boleh ada, boleh tak ada. Okey kat situ okey. Kemudian yang kita lihat pada lawan dia pula itu Adam eh. Wujud lawan dia Adam eh. Adam pun sama. Adam pun sama iaitu wajib Adam. Wajib Adam. Takkan ada. Takkan ada. Mana wajib dia Adam. Wajib dia tiada. Sebelum infinity, selepas akan datang infinity. Dia takkan ada. Kemudian yang kedua apa ni mustahil adam. Mustahil ada mustahil dia tiada sebelum dan selepas. Kemudian yang ketiga mumkinul adam. Mungkin dia adam. So kalau kita tengok tadi antara tiga hukum wajib dengan tiga hukum adam, adam ni tiada eh. Saya sebut adam maksudnya fahamlah jangan teringat Nabi Adamlah. Adam pakai ain maksudnya tiada. Wujud ada, adam tiada. So wujud ada ni ada tiga hukum wajib, mustahil, harus atau mungkin. Kalau Adam pun sama wajib, mustahil, harus atau mungkin. Kalau kita bandingkan dua-dua maka dia ada pasangan sebenarnya. Dia ada apa? Pasangan. Kalau wajib wujud maka lawan pasangan dia apa? Bukan lawan lah pasangan dia. Mustahil Adam. Kalau dia wajib wujud, dia mustahil Adam. Betul? Wajib wujud, maka mustahil Adam. Wajib ada, mustahil dia ada. Itu pasangan dia. Kalau mustahil wujud, maknanya wajib Adam. Kalau mustahil dia wujud, maka wajib dia ada. Kalau mustahil dia ada, maka wajib dia tiada. Pasangan dia silang. Nampak? Dah senang je kot. Tak keliru rasanya. Wajib ada tiga hukum eh. Wajib wujud, kemudian mustahil wujud, kemudian harus atau mungkin wujud. Adam pun ada tiga. Wajib Adam, mustahil Adam, harus atau mungkin Adam. Tiga, enam lah. Tapi dia ada lawan dan dia ada pasangan. Dia ada lawan dia dan dia ada pasangan dia. Kalau lawan dia wajib wujud, lawan dia wajib Adam. Itu lawan. Mustahil wujud, mustahil Adam. Itu lawan. Okay, kalau uh, pasangan, bila wajib wujud, mustahil Adam. Ha, itu, itu pasangan dia. Dan bila uh, wajib Adam, mustahil wujud. Maknanya kalau kita tengok dari sudut makna dia, wajib wujud dengan mustahil Adam itu, sama lah sebenarnya. Ataupun kita kata, uh, mustahil wujud maksudnya wajib Adam. Betul tak? Mesti ada, lawan dia, tak boleh tiada kan? Tapi kalau wajib tiada, lawan dia, mesti ada aa, pasangan dia. Okey, boleh kat situ. Dan apa ni, bahagian mungkin tadi, bahagian harus tadi, aa, maknanya, kalau dia, apa ni, lizatihi lah. Kalau lizatihi, maknanya, dia boleh ada, boleh tiada. Maksudnya, tidak wajib ada dan tidak wajib tiada Atau tidak mustahil ada Tidak mustahil tiada Itu yang mungkin Itu li zatihi Tapi kalau li ghairihi tadi Dilihat kepada kehendak Allah misalnya ha, Maka dia Boleh jadi uh, Wajib ada Boleh jadi wajib tiada atau, atau Ataupun boleh jadi wajib tiada Atau boleh jadi wik, mustahil ada Faham kan eh, kat situ? Uh, nak bagitahulah, tajuk wujud ni saja, wujud, satu ulama mengarang kitab namanya wujud. Kitab ni, dia karang kitab tebal ni, dalam bahasa Arab tapi ni, bahasa Arab. Imam Abdul Ghani Al-Nablusi. Syekh Abdul Ghani Al-Nablusi, dia karang sebuah kitab namanya wujud. Tebal ni. Bahasa, bahas tentang wujud. Sebab tu wujud ni pembahasan yang paling penting paling penting. Orang yang kadang -kadang dia tak faham tentang kewujudan ni susah. Sains fizik lah. Kita kata fizik ni lah antara ilmu ilmu moden yang bahas. Bahkan bukan moden lah. Dulu pun ada fizik. Cuma dulu fizik masuk di bawah falsafah. Sekarang fizik dah jadi satu apa ni ilmu yang uh, sendiri kan. Fizik ni dia bahas tentang kewujudan. Cuma fizik ni dia tak boleh bahas dia satu lagi istilah dia panggil metafizik. Satu fizik, satu metafizik. Metafizik ni ah, dia tak bahas. Pasal apa? Dia di alam raib. Metafizik ni alam raib. Ah, dia tak boleh bahas sebab tu. Sebab dia, dia kena kan proof. Kalau fizik, sains ni, dia kena ada bukti. Dia kena ada proof. Tapi dia tak boleh nak proofkan wujudnya jin, wujudnya malaikat. Dia tak boleh nak proof. Ah, kalau kita sebab tu, kita perlukan Quran hadis. Kita perlukan kepada Quran hadis untuk meng, apa, menyatakan kewujudan-kewujudan al di alam metafizik ni. Tapi fizik dia akan kaji kan, wujudnya gelombang. Kita pun tak nampak kan, gelombang ni boleh membawa bunyi, boleh membawa macam-macam kan, tenaga, energi, wujud sebenarnya tapi kita tak nampak. Maka pembahasan wujud ni penting. Di dalam kehidupan manusia ni sangat penting lah. Sama ada di alam fizik atau alam metafizik. Kat situ selesai eh. Ini dah masuk PhD yeah, lah. Allah. Macam PhD lah lebih kurang. Ke ala ini diploma je. Ya? Okey, sambung. Benda yang mawjud. itu terbahagi kepada dua. Iaitu al mawjud al-wajib. Sesuatu yang wujud dan kewujudannya wajib dari sudut hukum akal iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mana sifat wujudnya adalah qadim. Ini saya dah bahas tadi. Bila saya baca ni mudah saja. Kenakan saja. Sesuaikan saja dengan apa yang saya terangkan tadi lah. Yang pertama dia panggil wajib ma yang ma yang uh, wujud yang wajib atau dia panggil maujud yang wajib. Sesuatu yang wujud dan kewujudannya wajib dari Sudut hukum akal Kalau untuk saya nak Saya nak author sikit dia punya apa uh, Ayat dia itu Sesuatu yang mawujud Yang mana sifat wujudnya itu Adalah wajib dari sudut hukum akal Sama je lah sebenarnya Sebab kita tak kata sesuatu yang wujud Sesuatu itu Shortcut lah Sebetulnya sesuatu yang mawujud Yang bersifat dengan Sifat wujud dan kewujudannya itu wajib dari sudut hukum akal. Maka akal kita kata mesti. Iaitu Allah Ta'ala dan sifat wujudnya yang kadi. So, mana antara, antara kelaziman, antara kelaziman kemestian bagi wajib wujud tu dia mesti kadi. Ada dua lah, dia mesti qadim dan mesti bakak. Sebenarnya kalau orang yang sudah faham tentang istilah wajibul wujud atau wajibul maujud atau maujud yang wajib atau wujud yang wajib kalau dia faham makna tu otomatik dia akan faham oh kalau wajibul wujud mesti kodim lah mesti baqa dan qadim mesti qadim dan baqa ha, kalau orang yang dah dah what? dah faham jadi tak perlu lagi sebenarnya kita bahas tentang sifat qadim sifat baqa dalam sifat 20 kalau orang yang faham tapi ulama kata ramai yang tak faham, orang awam tu utamanya dia tak faham istilah tu wajib wujud tu. Maka terpaksa kita terangkan Allah Taala tu wajib wujud dan dia wajib qidam, wajib baqa. Padahal kalau sebut wajib wujud saja dah automatik wajib qidam, wajib baqa tapi tak ramai yang faham, diterangkan jugalah. Maknanya bila kita kata dia wajib wujud mesti qidam atau qadim, mesti baqa. Mesti baka atau baki. Sama lah. Wujud dengan mawujud. Kidam dengan qadim. Itu sama seperti saya sebut tadi. Zat dengan sifat. Bila kita kata mawujud, maknanya zat. Kalau kita kata wujud, sifat. Bila kita kata, saya kata qadim, maknanya itu zat. Kalau saya kata kidam, maknanya itu sifat. Kalau saya kata baka, itu sifat. Kalau zat dia, baki dia punya. Al-baki. Kan Allah al-baki. Itu zat. Tapi bersama sifat dia lah. Yang kedua, maujud yang mungkin ataupun harus. Mungkin atau harus atau jaiz itu semua boleh istilah yang sama lah. Mungkin atau harus atau jaiz. Jaiz pasal saya tak nak sebut jaiz nanti dia ingat jaiz Jabatan Agama Islam Selangor pula. Sesuatu yang wujud dan kewujudannya itu harus dari sudut hukum akal, dari sudut zatnya. Maka jika ianya wujud, wujudnya bersifat baharu. Bila dia wujud, wujudnya bersifat baharu. Iaitu kita lah. Kita ni dipanggil mawujud yang mungkin. Kita ataupun selain Allah. Selain Allah itu semuanya mawujud yang mungkin. Yang wajib wujud atau mawujud yang wajib itu hanya Allah dan sifat-sifatnya yang wujud. Kenapa dia, dia kata sifat-sifatnya yang wujud? Sebab ada sifat Allah yang dia tidak wujud. Tetapi dia sabit. Ha, nanti ada istilah lain pula antara wujud dengan sabit. Wujud dengan sabit ada beza sikit. Ha, contohnya lah nanti apa kemudian-kemudian. Tapi di sini kan dia tak bagi tahu tentang mustahil uh, wujud. Ha, saya tu, lepas tu saya tambah tadi sebab mustahil dia tu nanti dia akan bahas kemudian. Dia akan bagi tahu last sekali baru dia cerita tentang mustahil. Muka surat 35 baru dia dia sambung. Dia tak dia tak sekali kan. Dia sebab dia bahas wujud, wujud saja dulu. Dia bahas wujud itu pun dia sebut dua saja wajib dengan mungkin. Mustahil wujud tu dia tak bahas bukan sebab tak ada. Dia bahas kemudian nanti. Last kali buku surat 35 tu sebelum masuk ke topik yang seterusnya, bab yang seterusnya baru dia beritahu. So sebab tu saya buat kesimpulan yang yang awal dulu. Yang lengkap lah. Ya, yang lengkap iaitu bahas dua-dua. Wujud dengan Adam. Ada dengan tiada. So wujud ada tiga hukum wajib mustahil harus. Adam pun tiada pun ada tiga hukum wajib mustahil harus. So dia ada enam. Lepas tu dia ada pasangan dia lah makna yang sama maksudnya. Dia ada, dia ada lawannya dan dia ada pasangan. Pasangan maksudnya sama-sama makna lah. Maknanya wajib wujud dengan mustahil Adam tu sama je makna dia. Ataupun mustahil wujud dengan wajib Adam sama je makna dia. Faham eh? Sebagai ulama kalam memperincikan sesuatu yang diketahui yang ini maklum tu kepada empat. Ada yang Memerincikannya lebih perinci lagi. Kalau kita tengok dekat atas tu kan, dia kata maujud makdum. Kan dua je kan? Maujud makdum. Tapi ini ada lagi yang dia perinci ke antara wujud uh, maujud dengan makdum itu antara maujud dengan makdum itu ada lagi dua perkara. Ha. Ini sebagai ulama. Okay, kita tengok yang pertama dia panggil maujud, maujudat. Yang pertama mau maujudat. Maujudat dengan maujud sama je lah. Cuma la maujudat ta di belakang tu plural. Yang kedua makdumat sama lah. Sama dengan yang atas. Maujud dengan makdum. Cuma dia tambah dua lagi. Dia tambah dua lagi. Kedudukan dia sebenarnya di antara maujud dan makdum itu. Maknanya dia tak maujud dan dia tak makdum. Pelik. Pelik kan? Dia tak maujud dan dia tak makdum. Ha. Tapi nanti saya terangkan. Istilah dia apa? Yang pertama dia panggil ahwal. Yang ketiga lah dalam, dalam tu. Yang ketiga dia panggil al-ahwal. Al-ahwal sesuatu yang wujud tetapi tidak sampai tahap maujud. Yang memang didapati di luar zihin secara hakiki. Luar zihni tu, zihni tu akal. Zihni tu kita kata akal lah. Nanti akan bahas. Wujud fizik ni nanti akan dibahas lagi. Akan dibahas lagi. Nama kusudat 31 tu nanti. Sikit-sikit. Panjang bab ni. Ahwal iaitu sesuatu yang wujud tapi tidak sampai ke tahap maujud yang memang didapati di luar zihni secara hakiki. Tetapi tidak juga sampai tahap makdum yang ini tiada sama sekali. Dia panggil ahwal. Ahwal tu sebenarnya kita terjemahkan bahasa Melayu keadaan. Ke ah, keadaan. Contohnya lah, bagaimana keadaan COVID-19 pada hari ini? Bagaimana keadaan apa ni Kuala Lumpur pada pagi ini? Bagaimana keadaan di apa di Hulu Langat pada pagi ini? Keadaannya adalah tenang, keadaannya sepi, keadaan kalau contoh tempat lain keadaannya sibuk sekali, Benda tu bila kita kata keadaannya sibuk. Sibuk tu wujud tak wujud adanya. Contohnya lah. Keadaan, keadaannya sibuk sekali. Keadaannya sibuk sekali. Sibuk tu nak kata wujud ke tak wujud? Adanya? Ha. Sifat dia. Ha? Sibuk tu wujud ke tak wujud? Wujud. Kalau okey, kalau wujud tunjuk tolong tunjukkan kesesakan. Tolong tunjukkan benda dia. Benda dia ada tak? Oh sudah. Dia sifat ustaz. Ah. Dia nak kata wujud pun tidak dari segi kita boleh pegang, kita boleh tengok, tapi kalau kita nak nafikan dia tak ada pun tak boleh sebab kita kata keadaan sibuklah sekarang. Aku tengah sibuklah sekarang ni. Kan? Aku tengah sakitlah sekarang ni. Kadang lagi orang tanya kan bahasa Arab biasanya bahasa kaifaha Hal itu ahwal. Nah, ahwal tu jamak plural dia. Dia punya mufrad atau singular dia hal. So orang Arab tanya kan kaifaha luka bagaimana keadaan kamu sekarang? Oh saya sihat ataupun saya sah sakit sihat atau sakit so sihat atau sakit tu dia wujud ke tak wujud dia wujud ke tak wujud kan wujud <laughs> kalau, sebagai sifat aa, kalau kita kata dia wujud maksud kita kata wujud di sini benda yang boleh kita tengok kita pegang kita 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 boleh buktikanlah contohnya apa ni ha ini wujud benda ni wujud benda ni wujud kita boleh pegang boleh tengok tapi kalau sihat sakit kita boleh tengok ke? Kita boleh pegang Tapi kita nak kata dia tak wujud pun lah. Kalau tentu saya sakit. Kau kata kau sakit tapi dia tak wujud. Mana kau tak sakit lah. <laughs> kan? Saya sihat. Uh, tapi sihat tu tak wujud. Jadi kau sihat ke tak? Sihat lah tapi sihat tak wujud lah. <laughs> so dia tak nak kata wujud pun tidak. Nak kata Adam pun tidak. Faham? Ha, itu dia panggil ahwal. Dia panggil ahwal kategori dia ahwal. Maksudnya dia ada tapi tak sampai tahap yang yang maujud. Tapi nak katakan ma makdum tiada pun tak boleh juga. Tengah-tengah lah kita kata. Tengah-tengah antara wujud dan adab. Tengah-tengah di antara maujud dan makdum. Maksudnya tak sampai tahap maujud dan juga tak sampai tahap makdum. Boleh kita kan katakan si sifat bolehlah. Wujud dalam bentuk si sifat. Tapi sebenarnya nanti ada komplikasi juga kat situ nanti. Saya, saya tak, tak tahu sejauh mana saya nak drag masalah ni, nak heret masalah ni sampai tahap mana takut jadi akhirnya semua peneng nanti. Sebab saya nak memahami benda ni pun bertahun-tahun. Right? Sebab dia ada khilaf di situ. Sebab ada ulama' tak setuju dengan wujudnya ahwal. Ada ulama' tak setuju dengan adanya ahwal. Tapi tak apa, ya? dia beritahu je dulu. Okey, ah tu ahwal. Ke okay. yang keempat al-i'tibarat. Al-i'tibarat. Sesuatu yang diperkirakan, diiktibarkan dengan akal. Penetapan atau penafian sesuatu terhadap sesuatu dari sudut perkiraan minda juga. Contohnya keindahan bulan, iaitu menetapkan indah pada bulan. Itu dia bagi contoh. Dia panggil aktibar. Contoh yang lain lah saya bagi. Saya bagi satu contoh yang lebih mudah. Saya pernah bagi contoh sebelum ni. Contohnya kita makan nasi, nasi lemak. So, seorang makan, dia kata, ui sedap lah nasi lemak ni. Nasi lemak ni sesedap. Seorang lagi kata, ui tak sedap lah. Mana tak sedap lah kau ni sedap. Aku makan tak sedap pun. Aku nak tanya, realiti nasi lemak tu sedap ke tidak tak sedap? Subjektif yeah. kata orang ni. Ah, dia bergantung kepada orang tu. Itu dia panggil tiba Kalau orang tu rasa sedap, sedap lah menurut dia. Kalau dia kata tak sedap, tak sedap lah menurut dia. Dia tak ada kaitan dengan nasi lemak tu. Dia kaitannya pada rasa orang tu. Aktibar ni orang tu punya rasa. Akal dia kata, wih sedap lah aku suka ni. Seorang so, lagi kata, ah, tak sedap lah, tak payah lah. So, nasi lemak yang sama. Nasi lemak yang yang sama. Macam, macam mana boleh seorang kata sedap, seorang kata tak sedap. Tapi sebenarnya silamah ni sedap ke tidak. So, kita kata benda tu aktibari. Dia panggil aktibari. Aktibar maksudnya bergantung kepada orang tu Kala, Kalau dia rasa sedap, sedap menurut dia. Kalau dia kata tak sedap, tak sedap menurut dia. Maksudnya menurut lah. Lepas tu dia katakan diperkirakan, diaktibarkan. Itu maknanya menurut. bahasa bahasa Melayu yang paling senang menurut seseorang itu. Menurut seseorang. Kalau orang, -orang tanya sekejap lagi habis kuliah. Eh, tadi ngaji okey. Faham? Senang? Eh, susah lah. Eh, senang je. <laughs> seorang kata senang, seorang kata susah. So, sebenarnya dia senang ke susah? Ya, tibar mengikut orang tu. Kalau orang tu dia rasa susah, susah. Kalau dia rasa senang, senang. Dia tak ada. Dia bergantung kepada apa menurut orang tu punya menurut menurut apa istilah dia <laughs> dia punya apa? Dia punya aktibar eh, lah bahasa dia panggil aktibar. Menurut kepada aktibar orang itu. Bahasa Melayu pun dia panggil lah. Prasangka. Menurut sangkaan lah kita kata. Menurut sangkaan orang tu. Dia sangka benda tu baik-baik. Dia sangka benda tu tak baik tak baik. Dia sangka sedap-sedap lah. Dia sangka tak sedap tak sedap lah. Sangka pun bolehlah. sangka tapi tak tak tepat juga. Uh, ada perkataan lain lah. Dia panggil sangkaan ataupun dia punya decision dia lah. Macam mana apa si nak, nak, cakap pun tak tahulah. Statement lah apa benda lagi nak cakap panggil. Aktibar. Faham? Jadi bila dia kata sedap, nak kata sedap itu wujud ke tak wujud? Kalau dia kata tak sedap pun, maknanya tak sedap tu wujud ke tak wujud? Maka dia wujud pun tidak, Adam pun tidak. Maknanya mawujud pun bukan, Adam pun Dia sama macam hal. Dia sama macam ahwal. Sama macam ahwal. So, apa bezanya ahwal dengan atibab? Okay, nanti nanti dulu. Kita baca sikit lagi baru saya jelaskan. Sebahagian ulama mentahkikan. Mentahkikan maksudnya membuat kesimpulan setelah penelitian yang teliti. Mentahkikan tu maksudnya membuat satu apa? satu kesimpulan setelah peneliti, penilaian ataupun penelitian lah, penelitian dan penilaian lah yang teliti dengan berkata hakikatnya hanya ada tiga saja, iaitu al maujudat yang ini benda-benda yang ada yang pertama tu al malumat sesuatu yang tiada ini sepakatlah. sepakat lah sepakat mawjud dengan maklum tu sepakat walaupun nanti sebenarnya kalau kitab yang lain lagi ada pembahasan ada orang menafikan kewujudan. Nanti saya cerita tambahan lagi. Dan yang ketiga, al-aktibarat. Aktibar akal terhadap sesuatu atau penilaiannya terhadap sesuatu. Sedangkan ahwal, yang ni keadaan yang nombor tiga tu, tidak termasuk dalam pembahagian ini. Ini kerana tidak ada beza antara aktibar dengan hal keadaan dari sudut yang lebih jelas. Dia kata sama je ahwal dengan aktibar tu sah. Sama je. Sama saja. Tapi ada ulama yang apa ni, ulama yang mengatakan adanya ahwal ini, contohnya Imam Abu Bakar Al-Baqilani, Imam Haramain, ataupun Imam Sanusi sendiri dalam sebagian kitabnya lah. Jadi mengatakan tak ahwal tu dia tak sama dengan tibat. Ha, ini nak cerita pendapat yang mengatakan ahwal itu tak sama dengan aktibar tu. Ahwal itu dia berada pada zat. Ahwal itu dia berada pada zat. Kalau aktibar tu dia tak ada pada zat, dia ada pada pemikiran manusia saja. Kalau ahwal tu dia ada pada zat. Tapi adanya dia tu tak sampai tahap mawujud lah adanya dia itu tak sampai tahap mawujud. Tapi dia ada pada zat. Contoh eh, contoh saya bagilah kalau ada yang ulama yang tetap mengatakan adanya hal ni. Sebab sebagai ulama kata hal dengan aktibar sama aja. Dua-dua di sini, di sini. Tapi ulama yang kata tak, ahwal lain sikit. Ahwal tu lain sikit. Aktibar tu lain sikit. Beza dia apa? Beza dia aktifar tu tak ada pada pada zat tu tak ada pun. Akal saja yang yang menilai. Tapi ahwal ni akal akal menilai dan benda tu ada pada zat. Contohnya cantik eh. Contohnya can cantik. Jadi kalau satu benda yang cantik, kan? Cantik itu sendiri kan kita tak tak boleh pegang, tak boleh. Tapi kita tengok eh cantik eh. Adalah cantik tu ada pada zat sesuatu contohnya wanita cantik kan. Wanita yang cantik. So cantik tu ada ke tak ada pada wanita? Lepas ada ulama kata cantik tu tak ada pada wanita tu. Yang ada pada otak-otak manusia yang tengok je. So apa jagi ada kata, ah tak cantik lah. Biasa je aku tengok. Kan. Era fazira lah contohnya. Atau neolofa sekarang tengah viral. Neolofa. Apa? Neolofa. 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 Neo. Neolofa ke ni viral sekarang kan apa ada apa PU PU Pak PU, PU Riz viral tak viral sekarang ni eh? dengar kata sampai puluh-puluh ribu dah apa like like view dalam Instagram ke dalam Facebook ke apa lawa ke tak lawa ni tu? ni contohlah kan? cantik ke tak dia So ada yang kata, oh uh, cantik. Ada yang kata, alah biasa je aku tengok ni Tak adalah cantik sangat. So cantik tu wujud ke tidak pada Ya, diri seorang perempuan itu misalnya lah. So yang mengatakan ahwal ni dia kata wujud cantik tu memang ada pada pada zat perempuan tu. Kalau tak macam mana orang kata cantik kalau tak ada pada diri dia. Tapi setengah lama kan tak cantik tu tak ada pada dia. Kita je otak kita yang kata cantik. Orang tu saja menilai dia kata cantik. Cuba bayang dia tengah, contohlah, dia tengah meneran ketika buang air besar. Cantik ke tak muka dia? Cuba <laughs> bayangkan. Dia berubah kan muka dia. Tengah menerang buah yang besar misalnya, muka dia cantik ke tak? <tuk> misalnya. Contohlah. Cantik tu hilang, tak ada. Kalau cantik tu ada, mestilah kekal pada dia. Kan dia bawa tidur misalnya, cantik ke tak? Jadi ada apa? Ada ada khilaf di kalangan ulama di sini. Benda tu antara aktibar dengan ahwal itu dia wujud pada zat atau tidak? Setengah kata tidak, setengah kata yeah. Tapi itulah pendapat yang muktamad lah. Yang muktamad itu yang muktamad itu ialah tidak adanya ah ahwal. Yang ha ada hanya akibar saja. Okay, timbul persoalan sekarang ni. Apa kaitan dia pembahasan dengan akidah? Aa, kan. Yang ustaz dok bahas-bahas wajib tu ada ma maujud, makdum, ahwal, akibar ni, apa kaitannya dengan ah akidah? Betul? Okey, kalau dari segi kita katakan malaikat itu wujud, mana tak nampak pun. Mana kata kalau kata wujud, nanti tu nanti ada pembahasan dia dalam muka surat yang akan datang nantilah. Dipanggil ruang lingkup wujud. Ha, ruang lingkup wujud itu ada ada pembahasan dia nanti. Kemudian Uh, yang paling penting lah kita kata antara yang berkaitan dengan perbahasan sifat 20 ni kita belajar kan kita ada sifat nafsiah sifat salbiah sifat ma'ani sifat ma'nawiyah empat eh empat kategori kan ni dah belajar lah kan ha. ulang balik yang begitu akan belajar lagi nanti tapi <laughs> antara empat-empat empat ni ha, dia kaitan dia dengan masalah ni sifat nafsiah tu adakah dia wujud ataupun adam atau ahwal atau atibar. Sifat salbiah tu dia wujud ke adam ke ataupun ahwal ke ataupun atibar. Sifat ma'ani tu dia wujud ke atau dia adam ke atau dia ahwal ke atau dia atibar. Sifat manawiah dia itu wujud ke atau adam ke atau ahwal ke atau atibar. Itu kaitan dia nanti. Itu kaitan dia nanti dalam sebab tu dalam sifat 20 kita pecahkan kepada empat kategori sifat. Kita pecahkan kepada empat kategori sifat sebab tak sama dengan dia punya martabat wujud itu tak sama. Beza tu nafsiah, salbiah, maani, maknawiyah, beza. Ada yang wujudi, ada yang adami, ada yang ahwal, ada yang aktibari. Ha, itu kaitannya dengan akidah. Kalau tak, kita tak bahaslah benda ni kan. Kalau tak ada kaitan dengan akidah. Maksudnya, akan dibahas dalam bab lain lah. Bab fizik ke, misalnya. Ini ada kaitan sebenarnya. Ada kaitan. Maknanya, akan ada kaitan yang seterusnya lagi. Maknanya, zat yang kaudim itu boleh tak ha, dia punya berlaku perubahan pada zat dia. Zat yang kaudim itu berlaku tak, boleh tak berlaku pada perubahan pada sifat dia. Jadi ada sifat yang kejap ada, kejap tak ada kejap, ada, kejap ada, kejap tak ada kan. Contohnya tadilah kalau dia kata kalau wujud cantik itu wujud pada zat perempuan itu kan. Sekejap lagi dia bangun tidur atau dia tengah meneran ke apa ke, dia tengah sakit ke apa, tengah mengandung kena muka sembab, hilang cantiknya. Lepas tu datang balik cantik. Dia make up cantik. <laughs> lagi dia tak make up tak cantik misalnya. So cantik tu kejap ada, kejap tak ada. Kejap ada, kejap tak ada, ada, ada. Tapi sedangkan dia wujud pada zat itu jadi boleh ke kalau zat Allah zat Allah Taala ada sifat yang berubah-ubah pada zat ni boleh tak boleh? Ha, itu mencontoh saya nak bagi contoh pembahasan dengan dengan akidah. Jadi ada sifat Allah Taala ni yang kekal yang tidak berubah. Tapi Allah juga dinisbahkan dengan sifat yang berubah. Allah mencipta, maaf, Allah menghidupkan, mematikan, memuliakan, menghina. Itu kan berubah-ubah tu. Allah kejap wujudkan, kejap Allah binasakan. Kejap Allah muliakan, kejap Allah hinakan kejap Allah hidupkan, kejap Allah matikan. Eh kan berubah-ubah tu. Akhirnya sifat itu qaim pada zat ke, wujud pada zat Allah ke atau tidak atau aktibar saja atau ahwal saja. Itu pembahasan yang dalam lah mengenai akidah. Kita kan dah masuk pusingan yang seterusnya ni kan. Dalam bab akidah ni kita dah masuk pusingan yang kedua ni. Kitab ni pun dah apa, kita dah ulang kali yang kedua. Ha, itu kaitan dia saya nak beritahu dengan pembahasan akidah Takut orang kan apa ni ustaz bahas sebab ni Kita ada kaitan ke dengan akidah yang kita nak belajar Ada kaitan dia nanti Nanti bila nak masuk sifat-sifat Allah Apa yang saya sebut sifat ini dia aktibari sahaja ha, Faham lah semua Sifat ni ada ulama' kata dia ahwal yang ada qaim pada zat Allah Tapi dia tak sampai tahap wujud, tak sampai tahap makdum ha, Nanti faham lah sebab apa, dah basic ni kita dah belajar awal-awal lah Ah, ha, eh boleh eh. Okey dah buat apa ni? Ha <tuh> 745 lah. Hmm. Nanti dia akan pecah lagi tu pembahagian wujud dari sudut wajib dan mungkin tu panjang lagi. Sikit-sikit insya-Allah -sikit, takut insya pening sekali masuk sekali semua nanti tu hilang semua lagi. <tuh> Dibi absorb baru dulu, sebahagian dulu. Okay, dalam bab tadi ada yang tak faham tak? Boleh tanya ataupun soalan-soalan yang lain pun boleh insya-Allah. Dia istilah dan kena faham makna dia. Hafal istilah, faham makna lah. Itu, itulah ilmu sebenarnya. Il, ilmu. tapi dia sebagai penghantar lah. Kita kata sebagai epistemologi atau penghantar ataupun teori lah. Untuk memahami ilmu yang sebenarnya. Ha, ini dia panggil ilmu alat. Sebagai alat untuk kita memahami. Biasalah kita nak belajar jadi doktor pun dia kena faham istilah-istilah. Nah, istilah, doktor orang nak belajar doktor kan sinus lah apa kalau matematik lagi lah dia punya trigonometri algebra janjang aritmetik janjang apa kan ha, beta alfa apa semua itu kena faham istilah kalau istilah pun tak faham pening kan kalau mekanik kan orang belajar mechanical lagi macam-macam istilah dia kalau belajar electrician ya elektrik pun ada istilah dia so macam-macam setiap ilmu tu ada istilah dia kalau orang tak kuasai istilah, dia tak boleh nak mendalami ilmu itulah. Bukan bermakna di sini kalau okay, siapa tak kuasa yang ni, dia tak ada akidah bukan? Akidah memang insyaAllah dah selesai dah. Akidah tu mudah. Cuma perbahasan-perbahasan yang berkaitan dengan akidah itu memerlukan dia punya istilah-istilah dia. Dalam fiqah pun ada istilah, dalam hadis pun ada istilah, dalam tafsir pun ada istilah, semua ilmu lah. Dalam tajwid pun ada istilah kan? Dalam tajwid pun ada istilah dia. Mak jaiz, mak lazim, mak wajib apa bezanya. Lepas tu ada mak padal, mak lain, mak tu, mak ni, macam-macam. Kan? Ada istilah apa? Tar, apa ni? Tartik ada yang, apa ni, tarhim ada istilah. Macam-macam lah. Setiap ilmu ada istilah dia. Kalau kita gagal memahami istilah, kita susah nak mendalami lah. Nak, nak kata tak tahu langsung tu tak boleh lah. Nak mendalami tu susah. So ini istilah-istilah dia. Okey, ada soalan? Ada soalan? Ha? macam semua faham je. Macam semua faham eh. Okey, good. Semua faham dah lapar eh. Okey, kalau tak ada kita boleh tutup eh. Kena dua Ustaz. Dia ada faham atau tak faham ni Ustaz. <lid> saya punya pandangan saya ustaz eh. saya rasa bab-bab macam ni bab-bab apa yang wujud <occurs> ya maksudnya madu ni kalau elok kita buat carta tu kat dekat whiteboard memang cantik ustaz kita nampak benda tu ah ha, betul betul dia panggil apa peta minda kan betul tapi masalahnya Uh, kita online ni masalahnya. Nanti je lah. Saya ha. Ah, ceri, siapa yang pakar dalam bab peta ni dia buat, lepas tu dia post dalam dalam pengajian kita ni. Hmm. Ha. Sebab sebelum memang tu, memang saya open untuk share semua ni. Ha. Sebelum, share tu, kan. sebelum tu sebelum tu hantar kat saya dulu. Biar saya tahqiqkan dulu. <laughs> betul ke tak betul. Kalau okey, okey kita postkan. Ha. Memang Bawa saya dia dia buat peta ha. tu kalau di madrasah saya memang suka buat peta minda tu dia memudahkan untuk faham pembahagian bila dia masuk ke ada pembahagian so kita kena tunjukkan peta minda tu orang nampak betul saya kan? kat masa saya buat cuma masalah kita online sini kan dulu kan ada kuliah duha pun saya minta whiteboard kan hmm. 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 jadi di sini ke tu kita online je masalah tapi siapa-siapa yang nak menguji kefahaman dia dia buat peta minda tu dia hantar kat saya, saya check tengok kalau okey, okay, kita, kita post. Kalau kalau ada kurang, ada kurang tepat ke apa, saya beritahu lah patutnya ni kat sini, ni kat sini, ni kat sini. Ni kat sini. Ha, lepas tu baru kita post. Hmm. Saya nampak Fauzan ni dah start lukis tadi tu. Ha? Nampak Fauzan ni dah start lukis tadi. Oh, ah, Dia patah hmm. betul minda. <tulah> hmm. hmm. Tak tahu <tulah> minda mana dia lukis lah. <tulah> Itu Haji Wahid. Itu <tulah> Haji <tulah> Dia biasanya siapa yang mencadangkan tu, dia lah yang bertanggungjawab sebenarnya. Oh. <tulah> Setuju, setuju. <laughs> Allah. Okey. Okey eh. Okey boleh. Okey, terima kasih. Terima Okey, setakat tu dulu apa yang baik daripada Allah Taala, apa yang tak baik kelemahan saya lah, minta ampun kepada Allah, minta maaf kepada semua, mudah-mudahan Allah beri taufik kita faham amalkan sampaikan dan kita tangguh dengan kafarah majlis. Subhanallah bihamdika nasyhadu an la ilaha illa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.